800 orang veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM yang terjejas banjir telah dikenalpasti di seluruh negara. Justru Jabatan Hal Ehwal Veteran JHEV akan menyalurkan bantuan bagi meringankan beban mereka yang terlibat. Menurut Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Ikmal Hisham Abdul Aziz, kementeriannya akan memastikan kesemua veteran ATM yang terjejas tidak akan tercicir daripada menerima bantuan. Dan kita akan cubalah membantu di samping daripada agensi-agensi yang telah pun dikenalpasti untuk membantu, dan kita juga turut tampil untuk membantu khususnya di kalangan anggota veteran dan anggota tentera. Beliau berkata demikian semasa turun padang memberi sumbangan kepada veteran ATM yang terjejas banjir di Taman Sri Nanding, Hulu Langat, Selangor. Selain lawatan kebajikan, sumbangan diberikan merangkumi peralatan elektrik, kotak makanan dan sejumlah wang tunai. Baik, sekian berita.